seminggu lagi kan ayah nih. Hari lagi ke pekan mas. Oh, duit tinggi nada. Macam mana nih ah? Kotor lagi rumah nih. Assalamualaikum. Ref, minjam duit ref? Ada kok. Untuk aku dekorat rumah ha. Sikit saja aku minjam nih. Ba, kau datang rumah aku lah. Ba. Okay, thank you ah. Assalamualaikum. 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 Ba, berapa kan minjam dia, Dek? Gitu. Aku kan minjam berapa kau ada masa, Nek? kalau boleh semua duit mulah. Untuk aku dekor rumah, kau tahu lah. Bilang saja aku ada. Pakai kau nak. Akan minjam. Bah gitu. Ani pun cukup ni aku rasa. Bah. Okey ah. Jangan lupa bayar balik saja. Bah gitu. Bah. Okey, bah. Masih rap. Assalamualaikum. Salam. Alah, spoiler syarif ni. Utang ye. Allah, macam mana ni ya? What are you doing? I'm trying to make Raya food. Why are you putting in the eggshell? Trying to make it crunchy. Okay. Why don't you make something simple, like ketupat or something? But, dude, ketupat's really hard to make, and I have to impress my family for Raya. Yeah, whatever. Eh, kau sudah pakai baju ni? Sudah, baru sepasang saja. Ya, warna apa tau? Pink? Yeah. Kau sudah beli? Aku planning kembali ke kasutku. Kenapa? Kasutku macam bida. Orang apa dia orang? Okey je sudah. Aku balik saja. Shoe for sale. Kau jangan beli kasut tadi. Ya Allah. Mana je tak cek sekejap. Kasar. So fast, we decided to put it on 50% off, and it's just $50. Should I buy it? Do you think it's worth it? It's pretty cool. It's very comfortable though, especially designed by Naomi Campbell. I think I'll buy it, but let me check my money. Lena, if you buy it, you won't have any money left. Alah, bil air semua karan belum bayar ni. Allah ya Rabbi, duit lagi habis sudah. Aduh, macam mana ni ah? Paksa tu kali ah, jual barang deko kali ah. Sama barang-barangku yang dapat pakai masa tu ah. Okay, I'll do that. Beli murah, barang murah, garage sale ni masa ni. Jangan ketinggalan, najo. Wang, baju hitam. Jujuk, beli. Ya, beli wang. Banyak wang. Pilih siapa pilih. Banyak ni, macam-macam. Macam-macam barang aku jual ni hari ni. Ini berapa ni? Aku beli 200 dulu. Aku jual larang kong price lah 100. 100 lah? Ha. Kalau beli semua, berapa? Beli semua, berapa kau ada? Bag duit mu tu macam tabal je, Dek. Kejap lah.
just everything right here, guys. Uh-huh. I'm not well prepared. See, my house is. I'm so frustrated. It's okay. Let me tell you about Raya. Okay, bro. Gila, Ref. Dia terasa terhabis sudah Raya. Macam sebulan ni cepat ah. Macam cepat ah rasanya. Eish. Bangar je. Tapi macam kemarin juga. Rakawat ah. Zik, duitku belum bayar.